Chanting japa just before sunrise is the best time to chant. It's very quiet, very peaceful. The sun hasn't come up yet. When the sun comes up, everyone becomes active. The people become active. The plants, they change their cycle from a sleep cycle to a productive cycle. The animals all become active. So the air is very still. The atmosphere, the ether, is very still. And that's the medium sound travels in, is the ether. So by chanting before sunrise, it's a very, very good time to chant. So I'm going to be chanting on beads. Hare Krishna mantra. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Sadi Gaur Bhakta Vrinda Ki Jai. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Sri Krishna, Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shaivaita, Gadhar, Shivas, Dipora, Makaran, Kitcha. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari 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 Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari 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 Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari
Ja,
Sri Krishna, Chaitanya, Prabhu Chinanda, share with Gadadhar, Shiva, Sri Guru Bhakti Vinikita. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Ram Hila, Mama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Ram Hila, Mama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Ram Hila, Mama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Krishna Krishna Hare Hare, Ram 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 Ram,
Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari,
Nee, zeg.